잔디가 봐주니? 나 잔디 있나? 여기 누가? 짜잔! 잔디 있다! Apa khabar semua? Nama saya Pranif Mission dari SMK Lasal Klang. Umur saya 14 tahun dan saya tinggal tank 2. Hari ini saya pakai pakaian tradisional di India adalah dhoti. Apa itu dhoti? Apa sangat menarik dalam dhoti? Kenapa orang yang agama Hindu pakai dhoti? Nak tahu? Jom, dhoti ialah pakaian tradisi untuk kaum lelaki di India, terdiri daripada kain empat segi panjang berwarna putih yang dililit di bahagian pinggang dan diikat pada celah paha dan bahagian depan atau belakang. Ia juga dipakai oleh lelaki India semasa perkahwinan atau semasa hari perayaan. Kain asas ini boleh datang dalam pelbagai warna mala, berhias sulam atau manik kecil supaya kelihatan menarik. Ada juga dhoti yang berwarna kuning pudar atau kuning susu. Semasa perkahwinan lelaki, India mengenakan pata vesti, iaitu pakaian yang berwarna kuning muda. Nama kain ini berasal dari bahasa Sanskrit, dhoti, maksud kain atau basuhan. Dhoti kain yang sering dipasuh untuk pemakaian seharian. Perkataan ini diturunkan atau diserapkan melalui pinjaman kepada banyak bahasa lain serta tanah India seperti bahasa Hindi, dhoti, bahasa Telugu, dhoti, bahasa Kannada, Dotra, bahasa Malayalam, Mut dan bahasa Tamil, Veti. Dan dia pun ada dua jenis pakaian dhoti. Dhoti ini berasal dari India Utara dan dhoti ini berasal dari India Selatan. Jadi, itu sahaja untuk pada hari ini semua. Untuk orang yang agama Buddha, agama Islam atau agama yang lain, jantina lelaki boleh cuma pakai dhoti. Kita jumpa lagi semua. Bye-bye.